Dalam video lepas, saya ada ceritakan tentang kabel telegraf dasar laut yang mengubah komunikasi dunia daripada kerajuan burung kepada kerajuan elektrik. Kemudian ada satu komen yang menarik. Zaihan berkata, kat zaman telegraf ni lah Sultan Johor dulu-dulu jadi sangat kaya. Dia antara yang jual bahan nak buat kabel telegraf satu dunia masa tahun 1850. Bayangkan dia dulu-dulu zaman belum merdeka dah jual barang yang satu dunia perlukan. Nama barang itu adalah Guta Perca. Tu salah satu punca dia kaya sampai sekarang. Terima kasih atas komen tersebut yang tambah maklumat pada video sebelum ni. Dan ya, ini adalah kisah yang sangat menarik berkaitan negeri Johor dengan teknologi kabel telegraf bawah laut dunia. Jadi video ni adalah sambungan maklumat tambahan bagi kandungan sebelumnya. Telegraf adalah sistem perhubungan yang menggunakan elektrik. Kita belajar dekat sekolah kalau ada saliran elektrik mesti kena ada penebat ialah supaya elektrik tu dia tak bocor mengalir dekat tempat yang tak sepatutnya apatah lagi kalau letak dekat bawah laut cerita dia saintis pada pertengahan abad ke-19 diorang sakit kepala mana nak cari bahan yang boleh jadi penebat kabel telegraf bawah laut waktu tu adalah getah India tapi getah India ni diorang kena buat proses-proses tambahan barulah getah tu boleh jalan leceh dengan dia menaikkan kos tapi kemudian ada satu bahan istimewa yang ditemui nama dia adalah gutta perca. Guta perca ni dia termoplastik. Dia boleh jadi lembut pada suhu panas dan bila dia sejuk dia kembali jadi pepejal yang kenyal. Jadinya guta perca ni dia mudah nak dibentuk ikut acuan. Termasuklah dia boleh dibuat jadi tiup macam spaghetti. Buhu jadinya dia boleh dimasukkan dalam kabel yang punya panjang untuk jadi penebat kabel. Dan bukan takat tu rupa-rupanya guta perca ni sifat menebat dia jadi makin power, jadi makin padu bila dia di bawah tekanan dasar laut. Memang bahan yang cemerlang habis. Makanya guta perca ni digunakan secara meluas untuk memasang kabel telegraf bawah laut merentas benua. Bahan ini mengubah telekomunikasi selama-lamanya. Ceritanya, dari mana datang Pahat ni. Dari mana lagi? Dari Asia Tenggara, dari Tanah Melayu. Dan yang lebih tepat lagi, ia ditemui di hutan. Johor. Eh, jap Melayu maksudnya Guta Perca ni. Ya, <laughs> dia nama Melayu sebenarnya. Dia adalah Getah Perja. Perja ni adalah nama sejenis pokok. Nama lain yang orang Melayu bagi dekat Guta Perca ni adalah Getah tabat. Orang Melayu sebelum ni pun memang dah tahu dan dah guna dah pun getah tabat ni. Orang Melayu buat jadi pelapik, parang dan ada yang buat jadi macam pelibas. Nak tibai budak yang malas banyak. Pelibas ni dibawa oleh orang Eropah di Singapura dan kemudian dibawa balik ke England. Ha, <tuh> kat situlah diorang tahu adanya bahan semula jadi yang istimewa ni di tanah Melayu. Bila naiknya berita bahawa guta perca ni adalah bahan penting untuk ke bel telegraf dasar laut dunia ada seorang tokoh penting yang mula mengorak langkah beliau adalah pengasas Johor moden dan juga merupakan bapa kepada maharaja Abu Bakar Sultan Johor moden yang pertama beliau adalah Temenggung Daing Ibrahim Temenggong Ibrahim dia cepat-cepatlah Manfaatkan penemuan ni Menerusi hubungannya dengan pedagang Eropah Di Singapura Beliau istiharkan pemilikan kepada semua Guta percadi Johor Dan beliau kerahkan buruh-buruh untuk ke hutan Mengumpul getah taban Pada tahun 1848 Itulah ramai orang yang pergi ke hutan Untuk menabat Macam pernah dengar kan Inilah asal-usul dia Kalau gaban tu pula menda Temenggong Ibrahim ini dapat kawalan penuh aliran trafik pasaran guta perca. Sehinggalah dianggap bahawa semua guta perca ini adalah milikan Johor dan guta perca ini digunakan di seluruh dunia bang. Jumlah dagangan tahunan Guta Percha ini dianggarkan mencecah 10,000 ke 20,000 pikul dalam 150,000 dolar ke 200,000 dolar dengan temenggung mengawal hampir 90% daripada jumlah semua ni. Dekat 200 tahun lepas banyak weh jumlah ni. Tapi temenggung bukanlah dapat pendapatan dia dari cukai. Temenggung sendiri yang buat pelaburan jadi untung dia berganda-ganda. Duit yang mula mengalir banyak dalam poket kerajaan ini mengubah banyak benda. Satunya, Temenggung buat jamuan besar-besaran pada tahun 1848. Dicatatkan tetamu-tetamu luar yang datang ke Teluk Belanga, diorang terkejut. Asalnya ia cumalah kawasan ala-ala macam kampung Melayu macam tu lah. Tapi sekarang dah mula ada banglo-banglo mewah milik Temenggung dan pengikutnya. Dan tak lama kemudian pada tahun 1866 terbinalah istana yang paling megah di tanah Melayu pada masa pembinaannya Istana Besar Johor yang dirasmikan oleh Sultan Abu Bakar anak temenggung Ibrahim Selain itu, duit daripada jualan guta pecah ini pun mengubah pembangunan negeri Johor Bermulalah model negeri baru di tanah Melayu Bukan lagi bergantung kepada orang laut dan kawalan perdagangan tapi sekarang ini berubah menjadi kepada pertanian komersial. Jadi itulah sedikit penerokaan kita kepada subtopik pasal kabel telegraf dalam video sebelum ni tapi kali ini kita fokus lebih sikit kepada satu negeri Melayu yang rupa-rupanya mainkan peranan besar dalam kisah tersebut jadinya perkembangan inovasi memang boleh mengubah langsung nasib satu negeri atau negara. Selain daripada menghasilkan inovasi, satu lagi aspek penting adalah kita kena cakna dan cekap menangkap perkembangan terbaru inovasi. Bayangkan kalau tokoh pemimpin dulu-dulu lambat tahu pasal pasaran, perkembangan inovasi yang terbaru dan dia lambat bertindak, mungkin negeri-negeri tak jadi macam sekarang, mungkin negara Malaysia tak jadi macam sekarang. Okey, maklumat tambahan. Korang mesti nak tahu juga apa jadi kepada guta perca tu kan? Er, cerita dia sebenarnya cara nak dapatkan getah taban ni adalah dengan korang kena tumbangkan pokok tu. Satu pokok 10 tan dapatlah dalam 300 gram getah. Dia macam korang robohkan rumah lepas tu korang ambil sebiji batu. Waktu orang Melayu dulu-dulu guna, dia taklah masalah sebab sikit je pokok yang digunakan. Dan dia kemudian dapat diganti semula. Itu pun satu pokok ambil masa 30 tahun nak membesar. Tapi bila pokok ni mula dikehendaki oleh industri berskala global, jumlah pokok yang runtuh amat-amat dahsyat. Dalam 4 tahun je, dekat 300,000 ribu pokok getah pecah ni tumbang. Pada tahun 1902, jumlah pokok yang ditebang mencecah 100 juta. Dahlah punya payah nak tumbuh. Jadinya, pokok guta pecah ni hampir pupus waktu tu dia tak ditemui lagi di alam semula jadi tetapi waktu tu industri kabel pun dah tak perlukan lagi dah guta percah ni sebab mereka dah guna polimer sintetik dan negeri macam Johor pun mula beralih dari pokok tu perusahaan utama Johor lepas tu adalah gambir dan lada dengan menggunakan sistem macam sistem kangcu syukur lepas penanaman semula guta percah ni sekarang hidup semula di alam semula jadi dan pokok ni taklah dilupakan sepenuhnya tapi sekarang digunakan dalam pergigian.